Makan bawang ni kompon ketiak busuk. Ha, ni siapa ni? Ije nak cilikan mulut orang yang mengata. Ha, masak bawang. Kau masak apa ni, Je? Masak bawang lah ni. Janganlah, Jana. Je, sedapnya apa ni, Je? Roti canai goreng. Je, terima kasih, Je. I'm gonna miss you, Je. Ini adalah roti canai goreng daripada chef kita. Chef in the world. Oh, yeah. Serius, Je. First time tengok, Je. First time tengok, Bi. Bi. Stand lah, Bi. Nasib baik dia tak sembah, weh. Apalah. Dan EJ masak ini pula, Maggie. Thank Maggie you. Terima kasih, dong. Terima kasih, dong. Maggie. Maggie nak Maggie, makcik. Makcik nak Maggie, makcik. Nak telur. Nak telur. Nak sepuluh. Sedapnya EJ masak. Thank you, EJ. Chef. Chef EJ. Hei. Syafiq makan kambing. Dia tak boleh zoom out. Jadi besar muka kau.